sun. Sien. Wendelage. Ibnu. Sin. Putro. Fin. Arzu. Sin. Sön. Sohn. Ios. Hijo. Semea. Poika. Ana. Fils. Filho. Putra. Ben. Beta. Fiu. Putra. Sonur. Filho. Esco. Maga. Adel. Sunus. Dals. Makan. Mulaga. Anak lelaki. Son. John. Putter. Sin. Filho. Fiule. Sin. Sin. Sine. Son. Makan. Koduku. Luk chai. Ol. Sin. Con trai.